Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Ahmad Nur Irsyaduddin Hasrom. Saya Umi Masitas Osman. Berita-berita utama malam ini. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam dan ke bawah duli yang maha mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri akan berangkat ke majlis bersama rakyat dan penduduk negara Brunei Darussalam yang berada di United Kingdom dan Ireland. Platform digital dikenal pasti sebagai medium berkesan meningkatkan penyebaran dakwah. Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasanah Bolkiah Muizzadin Wadawah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Wattin Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam dan Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri Pengiran Anak Haja Saleha Binti Almarhum Pengiran Pemanca Pengiran Anak Haji Muhammad Alam akan berangkat menghadiri majlis bersemmarah rakyat dan penduduk negara Brunei Darussalam yang berada di United Kingdom dan Ireland di London. Majlis bersemmarah rakyat dan penduduk negara Brunei Darussalam akan memberikan peluang dan kenangan istimewa bagi mereka yang berada di United Kingdom dan Ireland yang terdiri daripada penuntut-penuntut, pegawai-pegawai kerajaan dan juga mereka yang sedang berada di London untuk berjunjung ziarah dan beramah mesra kerapan menjelis ke bawah dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam dan ke bawah dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri. Seramai 29 anggota Angkatan Bersenjata di Raja Brunei ABDB menyertai misi pengaman pasukan interim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu Lubnan Unifil sebagai sebahagian daripada Malaysian Battalion Malbat diraikan pada Majlis Doa Kesyukuran sempena kepulangan kontingen ke tanah air. Majlis berlangsung pagi tadi di Surau Ad-Difak, Bolkiah Garrison. Hadir yang berhormat pihin Datu Lala Raja, Meja Jeneral Bersara, Datuk Perduga Seri Awang Haji Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua. Kontingen diketuai oleh Meja Pengiran Muhammad Syahir Fadilah bin Pengiran Saleh. Kontingen menamatkan penugasan selama setahun dan kembali ke negara Brunei Darussalam pada 5 Disember 2025. Antara pengisian majlis, tazkirah bertajuk terdabur surah al-Fat, kemenangan yang hakiki. Amalan bersedekah membolehkan terbukanya pintu-pintu rezeki. Ikuti bahan beritanya selepas ini bersama dengan bahan berita lainnya. Umat Islam digalakkan untuk bersedekah dan bantu membantu antara satu sama lain. Ini kerana amalan bersedekah dan membelanjakan harta mereka pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala dijanjikan mendapat banyak kelebihan dan keistimewaan termasuk penghapus dosa. Perkara tersebut ditekankan semasa khutbah Jumaat bertajuk keajaiban sedekah. Khatib juga mengongsikan amalan bersedekah akan dibalas Allah Subhanahu wa taala dengan balasan yang lebih baik serta dibukakan pintu-pintu rezeki bagi yang ikhlas. Selain itu, bersedekah juga merupakan amalan yang besar faedahnya. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala, sedekah dapat menjadi sebab penolak bala, membawa penawar dan ubat bagi penyakit. Orang yang sering bersedekah juga akan memperolehi naungan Allah Subhanahu wa taala pada hari akhirat, membantu dan melindungi diri daripada azab api neraka dan disediakan pintu syurga yang khas hanya akan dapat dimasuki oleh orang yang bersedekah. Bersedekah juga membentuk amalan yang mulia, menghilangkan sifat sombong, sifat kedekut dan bakhil serta menyucikan jiwa daripada cinta dunia yang berlebihan. Maka kukuhkanlah amalan sedekah Kerana padanya ada penolak bala Dan dengannya Allah subhanahu wa ta'ala melindungi kita dari kejahatan dan musibah Penyebaran syiar Islam terus berkembang yang juga meliputi kawasan-kawasan pendalaman di negara ini. Saudara-saudara baru akan sentiasa diberi bimbingan dengan mengikuti kursus bimbingan agama secara berperingkat. Inisiatif utama kami ialah pelaksanaan kelas bimbingan pengenalan Islam 10 hari ha, di mana kelas ini ia meliputi aspek akidah ha, di dalamnya terdapat rukun Islam, rukun iman ha, dan apa satu juga meliputi aspek ibadah ha, di mana diajarkan mengenai ha, cara mandi, cara wudu serta solat. Saudara-saudara baru yang memeluk Islam tidak akan diabaikan dan pihak unit dakwah akan sentiasa memberi bimbingan dari semasa ke semasa khususnya bagi kepentingan saudara-saudara baru yang sememangnya memerlukan bimbingan dari sumber yang tepat. Seiring dengan perkembangan teknologi pada masa ini, insyaAllah cawangan dakwah daerah belahit adalah membuat perancangan untuk memanfaatkan platform digital iaitu social media sebagai medium dakwah yang berkesan tanpa mengabaikan dakwah secara bersemuka. Seorang lelaki puak dusun memilih agama Islam sebagai pegangan hidup. Majlis pengislamannya diadakan di Masjid Kampung Pirau, daerah Tutong. Awang Danish Adika bin Luhazemi kini dikenali sebagai Awang Ahmad Danish Adika bin Luhazemi. Majlis diserikan dengan persembahan dikir marhaban dan doa selamat. 267 orang telah memeluk agama Islam di seluruh negara sejak awal Januari hingga 24 Disember 2025. 70 orang daripadanya adalah dari daerah Tutong. Sebuah filem tempatan yang menyentuh jiwa terbitan seni kreatif production Cigu Jumat ditayangkan petang tadi di sebuah pusat membeli belah di kampung Sungai Tilong. Filem Cikgu Jumat mengisahkan pengorbanan seorang pendidik yang bukan sahaja berusaha membentuk masa depan pelajarnya tetapi juga bergelut untuk menyelesaikan konflik masa silamnya sendiri. Bersempena Pesta Disember Brunei 2025, filem tersebut ditayangkan kepada orang ramai sehingga ahad ini pada pukul 3 petang dan 8.30 malam. Festival Makanan di Pokok yang berlangsung selama lima hari terus mendapat sambutan menggalakkan daripada para pengunjung. Pelbagai pilihan makanan dan minuman ditawarkan dengan penyertaan peniaga tempatan serta luar negara. Dianjurkan sempena Pesta Disember Brunei, festival yang disertai oleh lebih 120 peniaga itu berlangsung sehingga ahad ini. Orang ramai mengambil peluang mengunjungi festival untuk menikmati kelainan cita rasa di samping menyokong para peniaga yang terlibat. Penganjuran festival dilihat sebagai platform dalam mempromosikan industri makanan dan minuman. Dengan adanya festival ini, para pembeli juga mengambil peluang menggunakan hitmat personal shopper untuk memilih dan membeli juadah kegemaran mereka dengan mudah dan cepat. Perkhidmatan ini semakin popular kerana memudahkan pembeli yang sibuk atau ingin mendapatkan barangan tertentu termasuk produk dari dua negara. Selain membuka peluang pekerjaan kepada masyarakat, kerjaya ini turut menyumbang kepada peningkatan aktiviti jual beli sekaligus memberi impak positif kepada ekonomi. Alhamdulillah, so far uh, dalam plus minus 100 customer setelah setelah yang kami sudah receive lah for the personal shopper service kami lah yang menggunakan. Dari dari 24 hari bulan dan insya Allah kami akan uh, jadi personal shopper di sini sehingga 28 hari bulan ini insya Allah. Kami paling-paling dalam sehari dapat 300-400 lah. Kadang dalam seorang so, so itu kadang ada yang lebih 5 vendor, ada yang lebih mostly sampai 8 vendor lah seorang. Dari awal sudah buka kami sini sampai 28 hari bulan lah. Negara Brunei Darussalam merekodkan satu lagi pencapaian penting dalam sektor pelancongan dengan ketibaan dua buah kapal persiaran antarabangsa di pusat kapal persiaran Muara. Kapal persiaran Norwegian Sun yang membawa lebih seribu penumpang dengan lebih 900 anak buah kapal tiba di negara ini pada 13 Disember disusuli oleh kapal persiaran Costa Serena pada hari berikutnya yang membawa lebih 2000 penumpang dan lebih 1000 anak buah kapal. Para penumpang kapal persiaran berkenaan disambut dengan persembahan kebudayaan mencerminkan keramahan masyarakat tempatan yang kaya dengan warisan budaya. Selain itu para penumpang turut berpeluang menikmati tempat-tempat menarik di negara ini. Brunei Darussalam Central Bank (BDCB) melantik pusat kajian strategik dan dasar (CSPS) untuk menjalankan kaji selidik kebangsaan celik kawangan keempat yang sedang dijalankan sehingga 12 Februari 2026. Hasil kaji selidik akan membolehkan perbandingan di peringkat antarabangsa dan menyumbang kepada pembentukan program pendidikan kawangan, inisiatif pengawal sediaan dan dasar berkenaan bagi mendokong pencapaian wawasan Brunei 2035. Temubual secara bersemuka juga dijalankan di seluruh negara ke atas 1,800 isi rumah dari keempat-empat daerah yang dipilih secara rawak dengan sasaran ke atas dewasa berumur antara 18 hingga 79 tahun. Mereka yang terpilih digalakkan terlebih dahulu mengesahkan identiti penemu melalui senarai rasmi diterbitkan di laman sesawang CSPS. Semua maklumat yang dikumpul adalah sulit dan hanya akan digunakan bagi tujuan statistik dan penyelidikan. Tabung Amanah Pekerja TAP memaklumkan penutupan cawangan dan perkhidmatan TAP pada hari yang ditetapkan. Waktu operasi perkhidmatan TAP pada hari Rabu 31 Disember di Ibu Pejabat dan Cawangan Kuala Plaid 8 pagi hingga 3.30 petang. Cawangan Tutong dan Temburong 8 pagi hingga 11.30 pagi dan 1.30 hingga 3.30 petang. Perkhidmatan kaunter pembayaran di kesemua cawangan pada tarikh berkenaan adalah ditutup. Sementara kesemua perkhidmatan TAP akan ditutup pada 1 Januari 2026 bagi ahli skim tabungan perumahan STP, pembayaran caruman bagi bulan Disember 2025 bolehlah dibuat melalui perbankan dalam talian selewat-lewatnya pada hari Rabu 31 Disember. Kesemua cawangan TAP akan kembali beroperasi seperti biasa pada hari Jumaat 2 Januari 2026.